Jangan lah. Norma baru. Nak makan mas pula. Aduh. Kita nak makan apa? Ini botak. Sekarang dah pagi. Okay, hari ni kita akan pergi ke waterfall. Nama waterfall tu Waterfall Kemensah. So, jom. Then I'll be at your door when I'll be coming home. I plan to Penuh gila parking kat sini. Rupanya ada kehidupan. Tengok sekeliling. Penuh ha. the wish I carry high. Gula dan mocik berpisah tiada. Whenever we're apart, it takes me through the night. When I look deep into your eyes. Tahan. Macam nak bos naik dia. Gigil tu paluto. Pop goreng garing. Sebenarnya hujan ni. So aku turun tak rekod dah kot. Ni kita punya closing lah. Jangan sedih, jangan bersedih. Kita ada lagi episode dia akan datang. Cuba tengok ni, magic. Berada ni buat rancak juga. Nampaknya keadaan yang mencemaskan tengok. Ada